It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you. Penjara, banyak geng kita yang musnah. Betul tak, Haji? Betul. Dengar tu, kau kena rampas balik KL ni. Macam mana? KL ni syak punya. Dia yang buat kau masuk penjara. Kau mah balik, kita kena pergi. Balik, kau. Kau syak. Kau masak aku ada baju ni? Tak. Yes. Haji kacak. Rumah. Francisco.